Dengan jumlah kematian sudah melebihi 2.6 juta orang di seluruh dunia, pandemik COVID-19 menyebabkan krisis ekonomi yang lebih teruk berbanding The Great Recession 2008. Kesan pada ekonomi dunia boleh dilihat dari sudut bekalan dan permintaan yang saling berkait. Wabak penyakit disebabkan virus yang cepat merebak ini menyebabkan penurunan bilangan pekerja dan produktiviti. Perniagaan terpaksa ditutup, pelaburan terhenti dan bekalan terjejas akibat lockdown. Pengimport komuniti di seluruh dunia juga terjejas teruk kerana permintaan dari negara China berkurangan akibat banyak kilang terpaksa ditutup. Walaupun vaksin telah dihasilkan, masih banyak yang tidak dapat diketahui mengenai tempoh masa dan impak selanjutnya akibat pandemik global ini. Jadi, video kali ini, kita akan melihat bagaimana COVID-19 ini memberikan impak kepada ekonomi dunia. Teruskan menonton. Ekonomi dunia adalah satu jaringan yang saling berkait dan setiap individu mempunyai kaitan terus sama ada dengan peruncit yang menjual barangan, majikan yang membayar gaji ataupun bank yang memberikan pinjaman rumah. Apabila satu pihak terjejas, ekonomi dalam sesebuah negara akan turut menerima kesan. Menurut IMF, pandemik COVID-19 ini telah memberikan impak penurunan KDNK global sebanyak 4.9% dan akan menyebabkan kerugian sebanyak sekitar 12 trilion US dollar untuk jangka masa 2 tahun. Penurunan pendapatan per kapita paling besar dalam sejarah. Kebanyakan negara mengalami kemelesetan ekonomi pada tahun 2020 dengan pendapatan per kapita menyusut dengan sangat besar dalam sejarah sejak tahun 1870. Pengeluaran barangan yang berkurangan dan kurangnya permintaan menyebabkan banyak perniagaan rugi dan tidak mampu lagi menggaji pekerja sehinggakan ada yang terpaksa menutup terus perniagaan. Petanda paling besar adalah pasaran saham di seluruh dunia yang jatuh dengan teruk pada bulan Mac 2020. Pada bulan September 2020, kebanyakan negara telah mengalami kemelesetan ekonomi dan World Bank menjangkakan terdapat negara yang tidak dapat pulih sehingga tahun 2025. Negara China pula dilihat berjaya mengatasi kegawatan ekonomi apabila ekonomi negara itu melonjak kembali pada suku keempat tahun 2020. Kesan jangka masa panjang terhadap pengeluaran dan produktiviti. Usaha untuk mengekang wabak COVID-19 amat penting terutamanya bagi negara yang sedang membangun serta berpendapatan rendah yang mempunyai sektor kesihatan terhad kerana kesan pengejutan ekonomi dijangka lebih teruk dan lebih lama. Negara yang bergantung kepada punca ekonomi terhad seperti sektor pelancongan dan pembuatan sangat terkesan dengan penutupan sepadan negara. Banyak negara yang dilihat sudah mengalami masalah ekonomi sebelum krisis COVID-19 ini akan menghadapi cabaran yang lebih sukar selepas ini. Peningkatan hutang negara berbanding KDNK. Penurunan jumlah keuntungan negara serta terpaksa menanggung kos bantuan pemulihan akibat pandemik menyebabkan hutang yang ditanggung kebanyakan negara meningkat. Nilai KDNK berbanding hutang negara juga naik lebih tinggi menyebabkan ekonomi negara terjejas. Pada ketika ini, ramai rakyat terpaksa bergantung kepada bantuan daripada kerajaan termasuk negara besar seperti Amerika Syarikat untuk usaha pemulihan ekonomi penduduk. Polisi dan bantuan yang diberikan kerajaan amat perlu untuk mengaktifkan semula ekonomi. Ekonomi Malaysia. Menurut laporan yang dikeluarkan oleh IMF pada Januari 2021, ekonomi global dijangka di tahap positif dan lebih baik iaitu 5.5% pada 2021 dan 4.4% pada tahun 2022. Malaysia sebagai negara ekonomi yang mempunyai perkembangan ekonomi yang kukuh sejak beberapa tahun lalu disebabkan peningkatan permintaan dunia terhadap barangan elektronik, komuniti seperti oil and gas, pasaran buruh yang baik dan pembangunan infrastruktur yang cukup. Akan tetapi, tahap pelaburan dilihat menurun pada tahun 2019. Disebabkan pandemik COVID-19, perkembangan ekonomi Malaysia telah menguncup kepada negatif 6% pada tahun 2020. Namun, pihak IMF membuat jangkaan ekonomi Malaysia akan berkembang kukuh dengan KDNK 7% pada tahun 2021 dan stabil pada tahap 6% pada tahun 2022 bergantung kepada pemulihan ekonomi global. Dengan program pemvaksinan kebangsaan yang sedang dilakukan, Malaysia dilihat bersama-sama bergerak positif dengan pemulihan ekonomi global. Kesimpulannya, pada waktu krisis ekonomi berlaku, semua negara seharusnya terus fokus untuk menyokong aktiviti ekonomi terutamanya untuk perbelanjaan di isi rumah rakyat dan perkhidmatan awam yang penting seperti kesihatan, keselamatan dan pendidikan. Selain itu, kerjasama antarabangsa yang bersepadu perlu digerakkan untuk mengurangkan jangkitan COVID-19 ini seperti pengagihan vaksin yang menyeluruh. Semua negara dan badan antarabangsa dilihat perlu bersama-sama menangani wabak ini kerana ekonomi global adalah saling berkait dan menyelesaikan krisis pandemik ini adalah tanggungjawab bersama. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.